Salam sejahtera, terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity Pagi ini kita ingin berkongsi dengan anda semua Siapa sebenarnya Taib Mahmud yang baru saja meninggal dunia kemarin Allah Ya Rahman, Taib Mahmud sebelum meninggal dunia baru-baru ini Penuh dengan pelbagai cerita Bermula daripada keluarganya sehinggalah istrinya Bahkan yang paling mengejutkan kita ialah Isteri kedua Taib Mahmud telah pun membuat laporan polis berkaitan dengan Tun Taib Mahmud. Beberapa hari ataupun sehari selepas Tun Taib Mahmud, bekas Ketua Menteri Sarawak meninggal dunia, akhirnya pelbagai cerita berkaitan dengan kehidupan beliau mula didedahkan bukan sekadar oleh media tetapi oleh rakan rapat bahkan keluarga Taib Mahmud sendiri. Alirham meninggalkan pelbagai cerita yang pasti ingin diketahui oleh pelbagai pihak. Pagi ini saya usahakan untuk kongsikan dengan anda semua siapa sebenarnya Tun Alirham Tun Taib Mahmud apa cerita dan bagaimana beliau naik sebagai seorang ahli politik dan sebenarnya beliau bercita-cita nak jadi apa Selain daripada itu Beberapa kupasan dalam video ini berkaitan dengan Apa yang berlaku di dalam kehidupan politik Tun Taib Mahmud Yang ramai tak tahu Yang mungkin tersembunyi Yang kita tak tahu Walau bagaimanapun Bagi yang beragama Islam Umat Islam Sedekahkanlah Al-Fatihah Untuk Taib Mahmud Saudara-saudara sekalian, mengimbau kembali ini laluan atau recam. Rencam berwarna-warni yang telah dilalui oleh Abdul Taib Mahmud, iaitu um, bekas Ketua Menteri Sarawak. Saya harap anda habiskan video ini kerana pelbagai cerita menarik dalam video ini termasuklah petroleum, minyak dan balap apa yang berlaku, kontroversi dan telah diselesaikan. Abdul Taib Mahmud, 21 Mei, dilahirkan pada tahun 1936 dan telah meninggal kemarin pada 21 Februari 2024 dan genap berkhidmat 10 tahun sebagai Gabinur Sarawak minggu depan jika masih memegang jawatan itu dan dipanjangkan usianya. Bagaimanapun jawatan yang dipertua negeri Sarawak sudah pun diisi oleh Wan Junaidi Tuan Kudzafar yang mengangkat sumpah jawatan itu pada 29 Januari lalu Abdul Taib Mahmud pula menghembus nafas terakhir pada pagi semalam selepas beberapa lama mengalami keuzuran. Perjalanan politiknya yang sekian lama memang tidak dapat dinafikan telah mencatatkan pelbagai kejayaan di negeri kenyalang tersebut. Beliau dilahirkan sebagai anak sulung daripada sepuluh adik beradik. Abdul Taib pada asalnya ingin menjadi doktor. Namun bapa saudaranya yang berpengaruh yaitu Abdul Rahman Yaqub meyakinkan Taib Mahmud untuk belajar undang-undang. Abdul Rahman merupakan bekas Menteri Pendidikan Malaysia yang kemudian sama seperti Abdul Taib dilantik menjadi Ketua Menteri serta yang di Pertuan Negeri Sarawak. Dengan ijazah undang-undang, saya berpandangan Abdul Taib dan saya akan dapat berkhidmat dengan lebih baik kepada rakyat Sarawak, kata Alirham Abdul Rahman yang telah ditulis The Star semasa sambutan ulang tahunnya yang ke-480 pada tahun 2008. Sebelum saya teruskan ulasan ini, jangan lupa habiskan video ini kerana di bahagian pertengahan ulasan ini kita akan lihat, kita akan dengar berkaitan kontroversi kayu balak, kontroversi pembangunan dan yang paling penting lagi sehingga kan ada satu perkara yang berlaku terhadap Taib Mahmud. Mahmud. Sekembalinya Abdul Taib melanjutkan pengajian di Australia selepas belajar dan berkhidmat sebagai pembantu hakim di negara itu, dia dipujuk oleh Abdul Rahman untuk menyertai barisan rakyat jati Sarawak berjasa pada tahun 1963. Parti itulah yang kemudian menjadi Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu (PBB) yang menjadi kerajaan di Sarawak sekarang. Ia menjadi langkah pertama Abdul Taib dalam politik dan kemudian membawa dia menjadi kemudian wakil rakyat sebelum dilantik sebagai menteri dalam kabinet Sarawak. Pada tahun 1966, Abdul Taib dilantik sebagai Menteri Pembangunan dan Perhutanan Negeri. Selepas memenangi kerusi Parlimen Samarahan pada tahun 1970, Abdul Taib dilantik berkhidmat di peringkat pusat sebagai timbalan menteri dan menteri sehinggalah dia meletakkan jawatan untuk kembali ke politik Sarawak dengan bertanding dalam pilihan raya kecil PRK Dun Sebandi kini Asajaya. Dia memenangi PRK tersebut tanpa bertanding sebelum kemudian menggantikan Abdul Rahman sebagai ketua menteri manakala bapak saudaranya itu Menjadi yang di Pertuan Negeri Sarawak. Rupa-rupanya, saudara-saudara sekalian, dalam kancah politik Taib Mahmud, beliau telah melalui satu jalan yang mana beliau pernah cuba jatuh, uh, pernah lalui yang amat besar sekali. Cubaan jatuhkan Ketua Menteri ini ceritanya. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Abdul Taib memegang jawatan sebagai Ketua Menteri itu selama hampir 33 tahun. Sebelum dia sendiri yang di Pertua Negeri Sarawak pada 1 Mac 2014. Tetapi di sebalik kaitan kekeluargaan dengan Abdul Rahman hubungan Abdul Taib dengan Abdul Rahman tidaklah sentiasa mesra. Pada 1986, Abdul Rahman terpaksa berundur daripada jawatan yang di Pertuan Negeri Sarawak dikabarkan atas faktor kesihatan dan tempatnya digantikan oleh Ahmad Zaidi Edrus. Kemuncak perselisihan di antara mereka ialah apabila Abdul Taib membatalkan lesen pembalakan yang diberikan kepada syarikat dikaitkan dengan bapa saudaranya itu. Penyokong Abdul Rahman kemudian bertemu di Hotel Mingkot, kini Hotel Korus di Kuala Lumpur, untuk merancang undi tidak percaya terhadap Abdul Taib. Pakatan itu dikenali sebagai peristiwa Mingkot. Namun langkah mereka gagal apabila Abdul Taib membubarkan Dewan Undangan Negeri Sarawak untuk membolehkan pilihan raya negeri PRN diadakan. Abdul Taib kembali menjadi kerajaan dan ketua menteri apabila memenangi apabila memenangi PRN tersebut. Beberapa perancang utama juga ditahan tanpa perbicaraan mengikut akta keselamatan dalam negeri ISA. Manakala sebahagian yang lain telah meninggalkan Sarawak. Bagaimanapun mereka akhirnya menamatkan perseteruan tersebut. The Star melaporkan kedua-dua mereka berpelukan antara satu sama lain pada hari lahir ke-80 Abdul Rahman. Dia juga meredahkan konflik tersebut dengan menganggapnya sekadar salah faham. Bagi kami yang bukanlah satu isu besar, seseorang melaporkan kepadanya bahawa saya akan menjatuhkan dia. Itu tidak betul kata Abdul Rahman. Dia kemudian mendapati apa yang mereka katakan kepadanya adalah salah sama sekali. Dia juga memberitahu anak saya mengenai hal itu. Abdul Rahman dipetik sebagai berkata. Saudara-saudara sekalian, sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Adakah anda pernah ketahui tentang peristiwa cubaan jatuhkan ketua menteri ini kalau anda tak pernah tahu inilah masanya untuk anda mengetahui bahawa rupa-rupanya terdapat cubaan yang mahu menjatuhkan Abdul, Ta Abdul Taib Mahmud sebagai ketua menteri namun perkara itu tidak berjaya kerana ianya telah berjaya dihidu lebih awal oleh Abdul Taib Mahmud dan telah pun membubarkan Dewan Undangan Negeri Sarawak dan beliau berjaya kembali menjadi Ketua Menteri selepas memenangi PRN tersebut jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita teruskan ulasan ini selain daripada itu berlaku juga yang mana mengejutkan kita ialah dakwaan salah guna kuasa yang mengaitkan Abdul Taib Mahmud Dipetik daripada daripada Malaysia kini. Sarawak menyaksikan pembangunan pesat di bawah kepimpinan Abdul Taib Mahmud dari tahun 1981 hingga tahun 2014. Sebahagiannya berkat kekayaan hasil bumi Sarawak. Termasuklah ke ya, kekayaan balak dan minyak yang dimiliki oleh negeri Sarawak. Ramai orang tahu bahawa Sarawak merupakan negeri yang amat besar dan potensi balak serta minyaknya yang luar biasa. Antaranya, projek mega seperti koridor tenaga boleh diperbarui Sarawak atau Sko yang memerlukan pembinaan siri empangan hidro termasuk empangan Bakun yang memberi manfaat kepada industri seperti peleburan aluminium dan pembuatan kaca terapung yang memerlukan banyak tenaga elektrik atau dan air. Kawasan hutan hujan yang begitu besar di negeri berkenaan juga ditukar menjadi ladang kelapa sawit. Bagaimanapun, projek pembangunan sebegitu sering kali berkonflik dengan kumpulan peribumi yang bergantung kepada hutan untuk kelangsungan hidup mereka sesetengahnya menyaksikan komuniti terbabit membawa pertikaian tersebut ke mahkamah selain mengadakan sekatan untuk menuntut hak adat mereka konflik berkenaan kekal berlanjutan walaupun selepas Abdul Taib Mahmud tidak lagi menjadi ketua menteri sejak 2014 Abdul Taib Mahmud juga dituduh menyalahgunakan kuasanya sebagai ketua menteri untuk membangunkan sistem naungan yang memperkayakan diri sendiri, keluarga dan kroninya. Dia bagaimanapun menafikan tuduhan tersebut. Menurut Abdul Taib Mahmud, dia telah menutup syarikat berkaitan keluarganya iaitu Cahya Mata Sarawak Sendirian Berhad daripada hidupnya untuk mengelakkan konflik kepentingan. Syarikat lain yang dika dikaitkan dengan Abdul Taib dan keluarganya ialah Firma Perkhidmatan Minyak dan Gas Dayang Enterprise Holding Berhad Naim Holding Berhad, Pemaju Hartana KKB In Engineering Berhad Fabrikasi Keluli dan TAN Holding Berhad, Peladangan NGO Switzerland Bruno Menserfaun atau BMF mendakwa. Pada tahun 2014 terdapat 333 syarikat di Malaysia dan 418 syarikat di seluruh dunia yang dimiliki oleh adik beradik Abdul Taib dan empat anaknya. Pegangan keluarga dalam 14 syarikat teratas yang berpengkalan di Malaysia sahaja. dianggarkan berjumlah RM3.95 bilion berdasarkan pemfailan syarikat pada masa itu. BMF kini menghadapi saman fitnah daripada anak perempuan Abdul Taib, Jamilah Taib Mureh berhubung kenyataan NGO terbabit mengaitkan syarikat hartanah mereka Sakto Group dengan kegiatan rasuah dalam industri pembelakan Sarawak. Dalam laporannya pada tahun 2017, BMF mendakwa keluarga Taib telah menyalurkan sekurang-kurangnya CA 69.8 juta bersamaan dengan RM 232 juta kepada kumpulan syarikat Sakto. Satu lagi petunjuk tentang kekayaan keluarga itu muncul daripada kes mutaah di antara anak lelaki Abdul Taib iaitu Mahmud Abu Bekir dengan bekas isterinya Sahnaz A. E. Majid seorang akaunten memberi keterangan pada 2014 bahawa aset Mahmud Abu Bekir bernilai antara RM976 juta hingga RM1.395 bilion kontroversi yang menyelubungi Abdul Taib dan dakwaan terkait dengan pembalakan haram di Sarawak juga menyebabkan bekas alma maternya University Adelaide mengeluarkan nama toko terbabit dari plaza berhampilan fakulti undang-undang yang dinamakan sempena namanya Saudara-saudara sekalian pendedahan dan juga mengimbau laluan recam berwarna-warni Abdul Taib yang dipetik dari Malaysia kini ditulis oleh Koh Jun Lin ini amat menarik perhatian kita terutamanya pada orang-orang muda seperti saya karena kita tidak tahu rupa-rupanya banyak recam yang dilalui oleh Taib Mahmud sebelum oleh Raham meninggal dunia pertama sekali berlakunya kontroversi antara beliau dengan uh, bapa saudaranya. Selain daripada itu, rupa-rupanya Taib Mahmud bukanlah mau menjadi ahli parlimen ataupun politik. Sebaliknya beliau mau jadi doktor. Selain itu, beliau juga telah pernah lalui cubaan untuk beliau dijatuhkan sebagai ketua menteri dan yang paling panas sekali ialah apabila beliau melalui pelbagai dakwaan salah guna kuasa. Dan yang terkini ialah berkait dengan keadaan keluarga beliau, terutamanya melibatkan isteri kedua, Tun Taim Mahmud. Kita berdoa supaya semuanya dipermudahkan dan berjalan dengan lancar. Tidak dapat dinafikan, Tun Taim Mahmud adalah negarawan Malaysia yang ulung yang sukar dicari ganti. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.